Dah badan ni aku tak nak main. Biar aku bergantuin mah. Ya, ya, ya. Yang tu bah. Oh, ya. Oh, arah sedih, eh. Sedih, eh. Hmm, dia so. Oh, tang, tang kuih gende. Bikulan sesok, eh. Bikulan sesok, eh. Kau tak jauh. Kau baca pangsa gaduh kan? Pangsa? Pangsa. Pangsa nak ni gaduh kan? Hai, orang di bawah kucat donan. Sata noti bawah kulit. Oh, gadong nak mencok. Mancing, ha. Oh, mancing, ha. Sedut nak angin, ma. Jarang saing, ha. Yoi! Ranggol, ma. Mak, mak. Mak krim, ma. Ya, dit ni, ha, ni, bu. Ati, ma, ni, bu. Brand ni, ati, sa. Oh. Kantap. Biti ke pas jadul tayar, biti apa bangga? Hei, salah berenang gua pelat namanya. Ya, pelat nama apa nak apa pelatan? Ya, tak serik nak. Siapa nama nanti cukup? Hai, berembuhai, macam naui.